Jangan habiskan hari Ahad dengan scroll telefon. Manjakan diri dan haiwan peliharaan anda pula. Jom jadikan hari ini istimewa. Tukar hari Ahad anda jadi hari spa mini di rumah. Mula dengan nyalakan lilin, pasang lagu kegemaran anda dan bersantai. Seterusnya, masa untuk manjakan diri bersama. Ambil berus haiwan pelihara anda dan sikat bulunya perlahan-lahan. Mereka akan suka perhatian tu. Sementara haiwan pelihara anda berehat, manjakan diri anda dengan masker muka ringkas atau secawan teh yang menenangkan. Berehat bersama membantu hilangkan tekanan. Jangan lupa masa bermain. Cuba mainan baru. Ambil 1-2 swafoto. Tarik nafas, peluk haiwan peliharaan anda dan jadikan hari Ahad ini hari paling gembira dalam minggu anda. Anda berdua layak dapatnya.